Salam sejahtera dan salam bahagia pelajar-pelajar sekalian. Apa khabar pelajar-pelajar di luar sana? Cikgu sangat berharap anda semua sihat walafiat. Terima kasih kerana menonton ITTV. Saya Cikgu Siva akan mengajar topik sejarah untuk tingkatan 4 pada hari ini. Baiklah pelajar-pelajar sekalian, tanpa melengahkan masa lagi, mari kita lihat topik kita pada hari ini iaitu pengertian tamadun dan ciri-ciri tamadun awal manusia. Pengertian tamadun dan ciri-ciri tamadun awal manusia. Pengertian tamadun. Pelajar-pelajar sekalian, kita perlu mengetahui dulu apa yang dimaksudkan dengan tamadun. Maka, wujud pelbagai pendapat yang berbeza tentang tamadun. Maksud tamadun, bahasa Arab, tamadun bermaksud mudun, madain, madana, yang bererti tamadun, tinggi budi bahasa, dan pembukaan bandar. Bahasa Inggeris, tamadun bermaksud civilization, yang berasal daripada bahasa Greek iaitu civitas, yang bermaksud bandar. Bahasa Melayu, tamadun bererti peradaban. Konsep tamadun. Sebilangan sarjana barat mengatakan konsep tamadun dikaitkan dengan pembangunan lahiriah iaitu kebendaan semata-mata. Antara contoh kebendaan yang dimaksudkan bagi sesebuah tamadun adalah seperti wujudnya undang-undang, kebudayaan, kesenian, pembinaan kota dan kewangan. Manakala berbeza pula dengan dari pandangan sarjana Islam, di mana tamadun dikaitkan merangkumi pembangunan lahiriah dan juga rohaniah. Di antara contoh rohaniah yang dimaksudkan adalah seperti kepribadian tinggi, bermoral dan juga tata susila. Mari kita lihat perbezaan pandangan tokoh sarjana barat dan Islam. Lahiriah, mengikut pandangan sarjana Gordon, beliau berpendapat pencapaian lahiriah merupakan kayu pengukur kemajuan bagi sesebuah tamadun. Manakala Said Naqib Al-Attas mengatakan Islam juga mengambil kira kemajuan tata susila dan kebudayaan yang luhur. Bukan itu saja pelajar-pelajar, dari aspek lahiriah, Darcy Ribeiro dan juga R.A. Buchanan telah menolak sama sekali unsur rohaniah dalam pembentukan tamadun dan yang lebih mementingkan pembangunan lahiriah dalam membentuk proses pembangunan tamadun. Bukan itu saja pelajar-pelajar, dari aspek rohaniah, Ibnu Khaldun sendiri beranggapan bahawa kehidupan bandar adalah kehidupan yang bertamadun. Itulah contoh-contoh yang telah diberikan ataupun pendapat tokoh-tokoh yang sedia ada. Pelajar-pelajar, bukan itu saja. Mari kita lihat satu lagi tokoh sarjana barat yang bersetuju dengan pandangan sarjana Islam, iaitu Richard Sullivan. Beliau menyokong pandangan sarjana Islam dan mengakui bahawa unsur rohaniah juga sangat penting dalam pembentukan konsep tamadun. Baiklah pelajar-pelajar, berdasarkan kepada imbasan itu tadi, saya rasa pelajar-pelajar sudah mengenali dengan lebih mendalam maksud tamadun, pengertian tamadun dan juga konsep tamadun. Sebelum kita masuk ke topik yang lebih mendalam lagi iaitu ciri-ciri tamadun. Baiklah pelajar-pelajar, mari kita lihat subtopik yang seterusnya iaitu ciri-ciri tamadun awal manusia. Ciri-ciri tamadun awal manusia dapat dibahagikan kepada bahasa dan sistem tulisan, pertempatan kekal, sistem pemerintahan, pengkhususan pekerjaan, kehidupan berorganisasi, agama dan kepercayaan. Itulah pelajar-pelajar sekalian di mana cikgu sudah ajar pengertian tamadun dan cikgu juga sudah ajar apakah yang dimaksudkan dengan konsep tamadun.
Saya rasa pelajar-pelajar masih tertanya-tanya apa yang telah diajar sama ada anda masih ingat ataupun tidak. Untuk memudahkan pelajar-pelajar, mari kita imbas kembali apa yang telah cikgu ajar. Bahasa Greek membawa maksud bandar. Bahasa Arab mengatakan mudun, madain dan madana. Bahasa Inggeris membawa maksud civilization dan dalam bahasa Melayu membawa maksud peradaban. Dan seterusnya dari konsep Rahiriah, Gordon, Darcy Ribeiro dan juga R.F. Buchanan telah mengutarakan konsep Rahiriah dalam pembangunan tamadun. Manakala dari aspek rohaniah adalah Said Naqib Al-Attas, Ibnu Khaldun dan juga Richard Sullivan yang menyokong pendangan rohaniah. Bermula dari zaman inilah manusia sudah mula menjadi kreatif dan inovatif. Buktinya, kita telah lihat kesemua hasil rekaan dan ciptaan masyarakat ini di bahagian prasejarah iaitu tembikar, roda, layar kapal dan terusan. Ini akhirnya telah membawa kewujudan ciri-ciri tamadun awal manusia. So, berdasarkan kepada peta yang di dalam kaca TV anda pelajar-pelajar menunjukkan kewujudan tamadun awal dunia. Baiklah pelajar-pelajar, sekarang mari kita lihat kepada ciri pertama kita iaitu pertempatan kekal. Hidup menetap telah mewujudkan pertempatan kekal. Pertempatan kekal ini membolehkan masyarakat tamadun awal menghasilkan makanan dan wujudnya bekalan makanan yang berterusan. Kemajuan dari segi pertanian dan penternakan adalah disebabkan hasil inovasi mereka. Melalui aktiviti pertanian, maka wujud lebihan hasil pertanian yang dapat menampung pertambahan penduduk. Pelajar-pelajar sekalian, adakah anda masih ingat di zaman Neolitik, masyarakat sudah mula menetap di tempat yang sama? Apa yang berlaku? Masyarakat ini menjalankan aktiviti pertanian. Dengan kata lain, sesebuah masyarakat hanya boleh menjalankan aktiviti pertanian jika mereka menetap di satu tempat. Berbanding dengan masyarakat Paleolitik, mereka berpindah randa dari satu tempat ke tempat yang lain. So, dengan kata lain, sebab itulah apabila mereka menjalankan aktiviti pertanian, mereka sudah mula ada hasil lebihan yang dapat dikongsi bersama dengan penduduk yang lain. Seterusnya, bukan itu sahaja, hasil inovasi dan kreativiti membolehkan mereka mencipta peralatan seperti cangkul dan teknologi pengairan. Kampung-kampung mula berubah wajah menjadi kota kerana perkembangan pertanian dan juga perniagaan. Akhirnya, bandar-bandar ini maju kerana kewujudan unsur-unsur kota, istana dan juga tempat beribadat. Dengan kata lain pelajar-pelajar, apabila masyarakat sudah mula menetap di satu tempat yang sama, maka apa yang berlaku, berlaku perkembangan di kawasan sekitar mereka. Sebab itulah slide tadi saya dah tunjukkan kepada anda di mana sudah wujud pertempatan seperti rumah beribadat. Itulah sebab yang menunjukkan bahawa pertempatan kekal ini telah membawa kepada kewujudan tamadun awal dunia. Baiklah pelajar-pelajar, sekarang mari kita lihat ciri kedua tamadun awal dunia. Organisasi sosial. Hidup mereka lebih stabil dan makmur disebabkan kini kehidupan mereka lebih terancang dan berorganisasi. Peningkatan penduduk juga salah satu sebab kewujudan sesebuah kehidupan berorganisasi. Dengan kata lain pelajar-pelajar, apabila berlaku pertambahan penduduk, masih ingat dalam zaman Neolitik saya dah beritahu bahawa masyarakat sudah mula hidup dalam bentuk kelompok, maka berlaku pengkhususan pekerjaan. Maka dari situlah bermulanya organisasi sosial. Mereka sudah mula mengamalkan sistem kekeluargaan. Sistem sosial berbentuk piramid dan bersusun lapis di mana dibahagikan kepada golongan pemerintah dan golongan diperintah.
Rajah ini dapat menunjukkan contoh organisasi sosial masyarakat Mesopotamia, iaitu susun lapis masyarakat Mesopotamia, yang dapat menerangkan apa yang cikgu beritahu tadi dalam organisasi sosial bermaksud berbentuk susun lapis. Ciri seterusnya adalah sistem pemerintahan. Pertambahan penduduk menyebabkan perlunya pentadbiran bagi tujuan mengurus masyarakat yang besar. Setiap golongan pemerintah mempunyai tugas tersendiri dalam pentadbiran sesebuah tamadun awal bagi menjamin keamanan dan kemakmuran. Kewujudan perundangan bagi tujuan mengekalkan keamanan dan kemakmuran. Dengan kata lain pelajar-pelajar, bila berlaku pertambahan penduduk, maka perlulah ada undang-undang yang dapat mengawal penduduk-penduduk tersebut. Sebab itulah sistem pemerintahan mengambil cara, salah satu ciri yang paling penting diutamakan dalam tamadun awal manusia. Baiklah pelajar-pelajar, mari kita lihat ke ciri yang seterusnya, iaitu pengkhususan pekerjaan. Ciri ini sangat dipentingkan kerana dapat meningkatkan produktiviti. Dengan kata lain, sekiranya berlaku pengkhususan dalam sesuatu proses kerja, maka dapat menghasilkan barang dan kewujudan pakar dalam sesuatu bidang. Sebagai contoh, ada petani yang bertukar kerja menjadi peniaga dan pedagang disebabkan kewujudan lebihan makanan dan kemudiannya mewujudkan perdagangan. Melalui perdagangan dengan dunia luar, maka wujud pertukaran ilmu pengetahuan, kebudayaan dan juga teknologi. Dan ciri seterusnya adalah agama dan kepercayaan. Mereka mempercayai kuasa gaib menguasai alam sekeliling. Kepercayaan animisme, iaitu penyembahan pokok, batu dan matahari yang dianggap mempunyai kuasa dan semangat tersendiri yang memelihara mereka. Pelajar-pelajar sekalian, agama dan kepercayaan sangat mempengaruhi masyarakat dahulu kala. Sebagai contoh, kebanyakan pemerintah menggunakan unsur magis untuk mengawal penduduk-penduduk supaya mereka taat setia kepada pemerintah. So, dengan kata lain, konsep animisme sangat memainkan peranan yang penting pada pemerintahan dahulu kala. Bukan itu sahaja, ia amat berkait rapat dengan pengiktirafan terhadap golongan pemerintah dan juga susun lapis masyarakat. Gambar yang ditayangkan di kaca TV anda menunjukkan lakaran kehidupan di bandar dalam tamadun Mesir Purba yang menunjukkan penghasilan barangan oleh artisan melalui pengkhususan dan kepakaran mereka. Pelajar-pelajar dah lihat apa semua ciri-ciri yang telah cikgu ajar dalam ciri-ciri tamadun awal manusia. Dan kita akan masuk ke ciri terakhir dalam ciri-ciri tamadun awal manusia, iaitu bahasa dan tulisan. Perkembangan ilmu pengetahuan membawa kepada kewujudan bahasa dan sistem tulisan. Bahasa dan tulisan berperanan dalam perkembangan ilmu pengetahuan, mencatatkan idea-idea, tujuan urusan rasmi, pentadbiran, keagamaan. Contoh bahasa tertua ialah bahasa Yunani dan Sanskrit. Contoh sistem tulisan awal ialah hieroglif, cuneiform dan ideogram. So, dengan kata lain pelajar-pelajar, itulah semua ciri-ciri yang perlu anda tahu dalam ciri-ciri tamadun awal manusia. Di mana kesemua ciri-ciri ini akan dibincangkan untuk empat tamadun awal dunia, iaitu tamadun Mesopotamia atau Sumeria, Sungai Tigris dan Euphrates; tamadun Mesir Purba sekitar Sungai Nil; tamadun Indus, Sungai Indus; dan tamadun Huangho, Sungai Huangho. Pelajar-pelajar, saya harap pelajar-pelajar sudah tahu kesemua ciri-ciri tamadun awal manusia dan juga persekitaran yang kita akan bincangkan. Dengan kata lain, sebelum cikgu mengakhiri slot ini, cikgu nak imbas kembali apa yang telah diajar dalam ciri-ciri tamadun awal manusia, iaitu bahasa dan sistem tulisan, pertempatan kekal, sistem pemerintahan, pengkhususan pekerjaan, kehidupan berorganisasi, agama dan kepercayaan.
Sebelum cikgu mengakhiri pengajian kita pada hari ini, cikgu ada satu sudut yang ingin cikgu kongsikan bersama dengan pelajar-pelajar, iaitu sudut tahukah anda? Kesemua perkembangan teknologi, perhubungan dan pengangkutan yang kita nikmati pada hari ini merupakan titik permulaan hasil usaha masyarakat tamadun awal dunia. Patut bersyukur dan berbangga akan hasil usaha mereka. Baiklah pelajar-pelajar, seperti mana yang cikgu dah beritahu soalan-soalan di slot yang sebelum ini, untuk slot ini juga cikgu telah sediakan soalan untuk anda. So, saya harap pelajar-pelajar sudah bersedia dengan pen dan pensel dengan kertas untuk menjawab soalan objektif dan juga soalan struktur. Soalan objektif dia berbunyi sebegini. Tokoh manakah yang menolak sama sekali unsur rohania dalam pembentukan tamadun dan lebih mementingkan pembangunan lahiriah dalam proses pembangunan tamadun? A. Said Naqib Al-Attas, B. Ibnu Khaldun, C. Darcy Ribeiro dan R. A. Buchanan, atau D. Richard Sullivan. Jawapannya ialah C. Darcy Ribeiro dan R. A. Buchanan. Soalan seterusnya adalah pelajar-pelajar, iaitu soalan berbentuk struktur. Soalannya berbunyi sebegini. Pada pendapat anda, mengapakah sesebuah tamadun perlu mementingkan unsur lahiriah dan rohaniah dalam pembentukan tamadun? Pada pendapat anda, mengapakah sesebuah tamadun perlu mementingkan unsur lahiriah dan rohaniah dalam pembentukan tamadun? Baiklah pelajar-pelajar, adakah anda berjaya menjawab soalan tersebut? Bagi saya harap soalan itu terlalu mudah untuk anda. Untuk memastikan apa jawapan yang anda tulis dengan rangka jawapan yang telah cikgu sediakan, mari kita lihat apa rangka jawapan dia. Jawapannya, mewujudkan keharmonian dalam sesuatu tamadun. Sebagai contoh, dalam pembentukan sesebuah tamadun, seorang pemerintah perlu mempunyai keseimbangan, kepentingan lahiriah dan rohaniah, maka wujudlah keseimbangan dalam sesebuah tamadun. Seperti dalam diri manusia sendiri, kita perlu mempunyai unsur pembangunan dalam hidup. Pada masa yang sama, perlu ada nilai-nilai murni yang akan menjadikan seseorang seimbang sebagai seorang manusia. Itu saja untuk hari ini pelajar-pelajar sekalian. Saya harap pelajar-pelajar dapat menikmati apa yang telah cikgu ajar untuk topik hari ini. Dengan kata lain, pelajar-pelajar perlu mengulang kaji apa yang telah cikgu ajar supaya topik seterusnya yang kita akan masuk nanti, pelajar-pelajar akan mendalami lebih lagi apa topik yang akan kita pelajari nanti. So, dengan kata lain, cikgu harap semua soalan-soalan yang cikgu berikan tu memberi manfaat kepada pelajar-pelajar sekalian. Sementara kita jumpa lagi di slot yang akan datang. Jumpa lagi pelajar-pelajar sekalian. Jumpa lagi.